mempunyai pelbagai kaum dan budaya yang berbeza seperti masyarakat Melayu, Cina, India dan masyarakat asli. Oleh sebab itu, ia akan membawa kepada banyak keberbedaan budaya yang berbeza dan mungkin menyebabkan aktiviti yang tidak seimbang seperti perkauman. Tajuk projek ini akan memberikan informasi tentang peranan etika dan peradaban, mendukung tanggungjawab sosial di Malaysia. Masyarakat yang mempunyai pelbagai etnik dan agama di Malaysia seperti istilah-istilah etnik, moral, akhlak dan sebagainya digunakan untuk memapar tanggungjawab seseorang anggota masyarakat lahir dari teras nilai dalam peradaban mereka. Tanggungjawab sosial berteraskan nilai adalah bersumberkan agama, budaya atau falsafah kehidupan yang menjadi pegangan mereka. Kepelbagaian budaya membolehkan sesuatu masyarakat mengenaikan budaya serta menghormati satu seterusnya. Saya akan turunkan mikrofon kepada penemuduga yang akan menemu buah beberapa idea dan pemikiran daripada orang yang berada di tempat. 2005, isu perlembagaan dan peruntukannya juga dibahas oleh beberapa ahli politik dalam kerajaan itu sendiri. Lim Keng Yat, parti gerakan yang sekarang telah bergabung dengan Barisan Nasional, gabungan pemerintah meminta pemeriksaan semula terhadap kontrak sosial supaya bangsa Malaysia dapat dicapai. Mereka ingin menetapkan hak yang sama kepada semua kaum dan mengganti hak istimewa orang Melayu. Permintaan ini dikritik hebat oleh banyak ahli politik Melayu. Akhbar Melayu yang kebanyakannya dimilik oleh UMNO juga memuat artikel yang mengecam soal kontrak sosial. Pada akhirnya, Lim Keng Yat menyatakan bahawa Akhbar Melayu telah mengeluarkan komennya yang tidak sentera dan salah menyebutnya. Isu tersebut berakhir dengan Ketua Pemuda UMNO Hishamuddin Hussein yang memberi amaran kepada orang-orang supaya tidak mengemukakan isu ini lagi kerana isu ini telah dipersetujui, dihargai, difahami dan disokong oleh perlembagaan. Baiklah, terima kasih Jimmy. Daripada contoh di atas, kami boleh lihat bahawa mempunyai pihak yang sanggup menonjolkan diri dan membantu menyuarakan kebimbangan rakyat Malaysia adalah peristiwa yang baik. Inilah etika dan peradaban mendukung tanggungjawab sosial yang peristiwa ini membuat rakyat Malaysia berasa baik dan gembira kerana mereka dilayan dengan adil. Seterusnya, dengan temudaga ini, kami akan bertanya beberapa orang tentang pendapat mereka pada tajuk temudaga hari ini. Hai Winnie dan Shannon, yang kita mengetahui bahawa tanggungjawab sosial adalah penting pada hari ini. Oleh itu, adakah kamu mengetahui apakah definisi sosial tanggungjawab? Ya, saya bersetuju dengan anda bahawa tanggungjawab sosial adalah sangat penting dan definisi tanggungjawab sosial adalah kemampuan refleksi seseorang individu terhadap pandangan hidup dipegang tentang keadilan dan kebaikan demi kesejahteraan hidup bersama. Saya juga bersetuju dengan kamu kerana pelaksanaan tanggungjawab sosial ini akan melahirkan pekerjaan yang lebih beretika, tidak mementingkan diri, bertimbang rasa terhadap keperluan masyarakat dan golongan yang memerlukan. Manakala, jika rakyat negara tidak menjalankan tanggungjawab sosial, akan memberikan kesan negatif kepada negara seperti ketidakadilan dalam kuasa otoriti dan manfaat yang diberikan oleh pihak kerajaan kepada pelbagai kaum. Baiklah, terima kasih untuk memberikan maklumat tentang tanggungjawab sosial yang menarik. Seterusnya, temudaga kedua akan bertanya tentang bentuk-bentuk tanggungjawab sosial yang mengadakan pada zaman kini. Hai Nico dan Midway, bolehkah kalian menyatakan salah satu bentuk-bentuk tanggungjawab sosial yang kalian tahu? Ya, boleh. Salah satu bentuk tanggungjawab sosial yang saya mengetahui ialah sumbangan kewangan. Individu, organisasi atau badan-badan korporat yang boleh memberi bantuan berbentuk kewangan dan pembiayaan kepada masyarakat yang benar memerlukan bantuan seperti masyarakat yang miskin, ibu tunggal, anak-anak yatim, orang kurang, upaya dan golongan yang pendapatan rendah.
Pada pandangan saya, tanggungjawab sosial juga boleh diberikan dalam bentuk meningkatkan penjagaan alam sekitar, mengelakkan sebarang bentuk pencemaran alam sekitar seperti pencemaran udara, pencemaran air dan pencemaran darat. Sebagai orang individu yang prihatin, kita boleh mengadakan aktiviti alam semula. Penamaan semula pokok, mengutip sampah di tepi pantai, program gotong royong dan sebagainya untuk menjaga alam sekitar kita. Ya, betulnya. Pada zaman kini, rakyat-rakyat mestilah membantu orang yang menghadapi masalah dalam hidup untuk mengurangi tekanan mereka dan memastikan persekitaran yang kita tinggal adalah bersih supaya kesihatan kita dapat ditingkatkan. Terima kasih. Di samping itu, ketidakadilan dalam kuasa otoriti dan manfaat yang diberikan oleh pihak kerajaan kepada pelbagai kaum, tetapi sebagai warga negara Malaysia, seseorang mesti diberikan hak yang sama dan mempunyai hak asasi dan hak bersuara. Tetapi orang Melayu diberikan manfaat yang lebih berbanding dengan orang Cina dan orang India. Selain itu, perkauman berlaku pada 2003 bahawa pelajar bukan Bumi Putra lebih suka daripada pelajar Bumi Putra untuk memasuki aliran matrikulasi. Oleh itu, pertengkaran berlaku, jadi etika dan peradaban mendukung tanggungjawab sosial kerana orang yang mempunyai etika dan memahami peradaban akan menonjol untuk menyatukan masyarakat dan memastikan keadilan dan kebaikan sentiasa ditegakkan di dalam masyarakat. Terima kasih kepada Jamie, temuduga kami dan juga orang yang ditemuduga. Berita hari ini telah sampai ke penghujungnya. Terima kasih. Kesimpulannya, berikut adalah berita kami tentang masalah perkauman dan penjelasan konsep tanggungjawab sosial supaya dapat mengatasi masalah tersebut dalam masyarakat kita. Kita sedia maklum bahawa tanggungjawab sosial adalah sangat penting dan mesti dilaksanakan oleh setiap rakyat dalam dan luar negara. Oleh itu demikian, kami berharap berita ini dapat menambahkan pengetahuan tentang topik tersebut dan meningkatkan kesedaran masyarakat, terutamanya masyarakat pelbagai kaum, untuk membantu mereka meluahkan pandangan, seterusnya mengurangkan kes perkauman dan menyatukan rakyat berbilang kaum. Selain itu, kami ingin mengucapkan ribuan terima kasih kepada setiap penonton yang menemani berita 777 hingga sekarang. Semoga anda sihat sejahtera dan jangan lupa like dan berkongsi video kami kepada kawan-kawan sekeliling. Sekian, terima kasih.